Dana melebihi RM100 bilion diperlukan untuk melaksanakan pelbagai pembangunan yang dirancang di Sarawak dalam tempoh rancangan Malaysia ke-13 dan Kerajaan Persekutuan diminta untuk mempertimbangkan keperluan itu. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata pembinaan 1,292 km jalan baharu dan naik taraf 4,782 km jalan sedia ada memerlukan dana RM38.4 bilion. Menurutnya, RM20 bilion pula diperlukan untuk mencapai 100% liputan bekalan air bersih. Dalam teks ucapan beliau yang dibacakan timbalannya, Dato' Ahmad Douglas Unggah berkata RM7.89 bilion diperlukan bagi pembinaan fasiliti kesihatan baharu, menaik taraf dan membaik pulih serta menyelenggara fasiliti kesihatan. Dianggarkan lebih 5,500 isi rumah masih belum mendapat bekalan medical. Sarawak memerlukan peruntukan jumlah ini berasa 1 bilion untuk mencapai 100% bekalan medical untuk berjam di luar. Kerajaan Sarawak memerlukan RM5.2 bilion untuk mengatasi masalah sekolah daif dan RM54 juta untuk mengatasi masalah kekurangan fasiliti makmal sains. RM6.3 bilion diperlukan untuk pembinaan 1,800 menara atau struktur telekomunikasi bagi mencapai liputan internet sepenuhnya di Sarawak serta RM140 juta untuk pengukuran perimeter tanah hak adat Bumi Putra. Beliau juga berharap Kerajaan Persekutuan mempertimbangkan pembinaan jalan sempadan dan feeder road 1,487 km dengan anggaran kos RM38 bilion. Selain itu, Kerajaan Sarawak akan membangunkan kawasan Jelapang Padi dengan anggaran kos RM1 bilion.